dan salam sejahtera. Pagi ni kita lawan game Tasik. Tasik apa ni? Tasik Sultan Abu Bakar. Ya. Ah, Sultan Abu Bakar. Game 30,000. 12. 11 bulan ya? 11. Ah, 11 bulan 12. 2021. Ah, ni ahli kita ni. Ah, ni Wang King, Wang King. Nak kat mata gini. Oh, Wang King. Mata jahat, mata jahat. Ah, ni jago mak. Oh, jago mak. Ah, ni aku ang. Aku ang. Ah, muteng gak tu pasal. Dengan mana? Tahu. Dengan mana lu? Ni Ame. Ame setting apa, Ame? Ni dua. Pakai mata ni. Setting mata koboh gitu. Rumah, rumah. Mata jahat. Okey, ni keadaan Tasik Sultan Abu Bakar. Pekan Pahang. Luas juga, luas lah. Serta pun boleh tahan ramai. Nah, game keli 30,000. Hari ni Amy pakai jawang pendek je. Malah pakai jawang panjang. Rok 9 kaki, rok 9 kaki. Okey, semoga murah rezeki. Ada manislah hari ni. Insya-Allah, insya-Allah kita usaha, kita usaha. Ya, semoga ada rezeki. Ada manis-manis hari ni. Baik. Halus pula dah. Halus lah. Halus. Sekali lebih kot. Sana boleh lagi hantar kak. Ha? Boleh lagi hantar pesan ni kan. Hantar dulu kan nak. Macam sini. Sini? Jangan payah kita kena buat. Ya. Ekor dah tu. Pani ya. Pani lah hantar. Apa? Masih ada sabu tak apa. Apa kalau tak boleh lepas terus. Kita tunggu senyap orang tak timbang lagi dia mak. Oh, tadi tengah jam dia tunggu dia. Aduh. Dia ikan, dia ikan lawan ni makan dia. Dah tengah hari. Sorry weh. Tak mari ingkar dah. Dia kalau jenis kedah gitu memang dia besar. Ini dia hasil tangkapan. Ha, Amir tengah buang rumah tekai. Telan. Telan Amir dah. Eh? Okay.
Oh, ni waking. Oh, waking apa ekor tu? 4-5 ekor tu. Oh, loh sakit. Oh, ni. Ni upan power ni, upan power ni. Ah, cacing, cacing, cacing Kelantan. Ah, cacing Kelantan. Nak boleh PM. Ah, nak boleh PM ni waking. Waking. Ah, cacing gulung. Kalau main tasik memang main power lah. Ah, ni. Ya. Ah. Oh, jom. Ya. Yeah. Ah, ni tempat timah ikan. Oh, penuh ikan. Besar ni kan ni, 2 kali lebih. Telan. Telan. Ni bang, nak timbang? Oh, ikan penetung. Ikan penetung. Oh, 2 sekali mata. Ha? Oh, ingat kan 2 sekali mata. Sini ya, sini. Baik. 3 ekor. Nombor sama ya? Ini nombor lain ni. 109. 109. Haa, 109. Haa. Ya ni 3 kali. 3. Haa, 3 kali. 3 kali. 491. Sama tak? 3. Ha, 3 kali. 3. Ha. 3. Ha, dia mula-mula tadi ya, kalut sikit. Oh. Hmm. Okay, ramai. Ramai ramai ya. Ya, sebab tu dia timbang dia buka 2 lagi. Biasa buka 5. Hmm. Ini buka 3 eh. Tak ada. 3 siapa? Dari. Ha, saya. Satu lagi. 2. 2 dah. Okey. Ni 2 kilo ni. Ha? 2 kilo eh? Ha, 2.005. Okey, terima kasih. Yup. Wih, bukan patah ni wih. Bahan baik kau dah? 4, 6. Ni abang Awi kita ni. Abang Yi. Ni Master Awi. Main kolam pula. Main kolam, terkejut abang tengok ni, main kolam. Ya benar ni mu. Lepas tu naik melaku lah. Ha? Naik melaku lah. Dah pergi. Okey lah, tu main kau ni. Dia pesan lah. Okey lah, ikan paling buka. Siapa Awi? Ni sini. 2 kilo lebih. Oh, boleh dah. Ni 2 kilo lebih kak. Ni apa dengan baju-baju seduh. Oh, weh, lagi atas pula weh. Atas dulu weh. Ni, oh, 2 kilo. 2 kilo. 2 kilo.
Mengelu. Mau ambil gambar video ni. Okey ni. Kita tengok Mas Tawi Kara Keli. Muka ada senyum. Ah, Mas Tawi Layang Keli. Oh, ikan reking lah. Ikan reking 2 kilo lebih. Kasar kot ni. Okay, ya? Okay. Ikan 2 kilo lebih tu. Batal. Oh, ambil sebelah sana. Jerong. Yang sampai 2 kilo bang. 2 kilo lebih. 1.4. Ah, 1.4. Oh, ni. Apa dia elak. Jangan gendukan tali, jangan gendukan tali. Layang dia. Nampak dah. Oh. Baik rasa kat tu. Ni rakam lah weh. Ni rakam lah ni. Ada tu. Sabarlah. Ada tu. Barang tu dah air lagi tu. Sorang dah tu. Ikan mana? Apa ambil ikan tu? Ikut-ikut lah. Ejah. Apa-apa. Ambil ikan je. Kau dulu. Jangan berhenti. Ah, jangan berhenti karau. Ah, jangan berhenti. Tegangkan tali, jangan berhenti. So kat ni. Oh, ikan reking tu. Ikan 2 kali lebih. Oh, ikan 2 kali lebih tu. Oh, ikan 2 kali lebih. Oh, ikan duit tu. 2 kali lebih. Alhamdulillah. Rezeki abang kita. Oh, ikan 2 kilo lebih ni. 2 lebih. Hmm. Pala besar. Ada duit ni. Masya. Masya. Ni masya kita ni. Mari tengok ikan ni. 49. Ha? Nombor. Ah, bo. 430. Okey. Ni ha. Oh. Hujan. Mancing dalam hujan. Dia ada reking sudah juga. Ha. Ya dah. Beginilah keadaan suasana. Bau hujan baru pukul 11. Ha, 2 jam lagi mancing dalam hujan. Oh, lebat hujan. Ah, ni Master Awi. Weh, main hujan Awi ya? Hujan, saya sekala. Sehat pun main mandi hujan. Abang kita ni, abang apa? Nama apa bang? Abang Remy. Abang Rem. Johor. TPJ. Tim Pari Johor. Ah, ni Awi juga ni. Awi Kelantan. Okey, harap-harap ada rezeki lagi ni. Dah naik dah 2-3 ekor tapi tak tahulah lekat reking ke tak.